35 dibahagi 5 bersamaan berapa? Boleh ditulis sebagai 5 darab berapa bersamaan 35? Meling dah faham nampaknya. Boleh tak murid-murid bagi tahu cikgu apa hasil bahaginya? 5 darab 7 bersamaan 35. Jawapannya 7. Ha, kamu semua pandai nampaknya. 5 darab 7 bersamaan 35. 35 dibahagi 5, jawapannya 7. Itulah kata operasi darab dan operasi bahagi. Betul tu. Jadi kamu semua mestilah hafal betul-betul sifir darab, tau? Cikgu, sifir yang cikgu ajar dulu dah kami hafal semuanya. Baiklah, apa kata kita buat ulang kaji sifir darab? Tentu boleh, kan? Boleh! Check out this jam. Oh, come on everybody and listen to me. Go! Rapping is as easy as 1, 2, 3. Go! Don't be shy, it's easy if you try. Go! We learn the timetable from 1 to 9. Go! Satu darab satu, satu. Satu darab dua, dua. Satu darab tiga, tiga. Satu darab empat, empat. Satu darab lima, lima. Satu darab enam, enam. Satu darab tujuh, tujuh. Satu darab lapan, lapan. Satu darab sembilan, sembilan. Dua darab satu, dua. Dua darab dua, empat. Dua darab tiga, enam. Dua darab empat, lapan. Dua darab lima, sepuluh. Dan
any new tracks, dog? Dibagi 5 bersamaan berapa? Cepat! Sepuluh dibahagi 5 bersamaan berapa setara dengan 5 darab berapa? Bersamaan 10! Sepuluh dibagi 5, 2. 5 darab 2, 10. Ha, 27 dibagi 9 bersamaan berapa? 9 darab berapa bersamaan dengan 27? Cepat cari tempat. 9 darab 1, 9. 9 darab 2, 18. 9 darab 3, 27. Jawapannya 3. 42 dibagi 6. Cepat. 42 dibagi 6 setara dengan 6 darab berapa bersamaan 42? Tukar tempat cepat. Cepat. 6 darab 1, 6. 6 darab 2, 12. 6 darab 3, 18. 6 darab 4, 24. 6 darab 5, 30. 6 darab 6, 36. 6 darab 7, 42. Jawapannya 7. Pandai. Mak, saya dah balik. Dah balik ya? Kenapa senyum macam ni? Saya dah tahu macam mana merancang perbelanjaan. Ya ke? Macam mana? Bagilah tahu. Setiap minggu, Mak bagi saya RM12. Satu minggu sekolah, 6 hari. Jadi, 12 dibahagikan dengan 6 bersamaan berapa? Setara dengan 6 darab berapa bersamaan 12? 6 darab 2 dapat 12. Jawapannya 2. Jadi, duit belanja saya setiap hari RM2. Bagus. Jadi, kau tak boleh belanja lebih dari RM2. Kalau tidak, sampai hari Sabtu, tak ada duit belanja lagi. Saya nak bawa RM2 je ke sekolah setiap hari, Mak. Baguslah. Mak gembira kau tahu merancang. Mak hadiah kau gula-gula, ya? Terima kasih, Mak. Yelah. Jangan makan sorang-sorang. Bagilah sikit pada kawan-kawan kau. Takut rosak pula gigi kau, ya? Baik, Cik Puan. Wah! Janganlah berebut. Cikgu kata bagi barang mesti... Mesti sama rata dan adil. Betul. Saya kira ada 48 biji semuanya. Dibahagi pada 4 orang, setiap orang boleh dapat berapa? Guna operasi bahagi yang cikgu ajar. Tahulah berapa. Kita kira sama-sama. Setuju? Setuju. 48 dibagi 4 bersamaan berapa? Siapa dapat jawapannya dulu, bolehlah pilih gula-gulanya. Baik. 1, 2, 3. Mula. Darab 1, 4. 4 darab 2, 8. 4 darab 3, 12. 4 darab 4, 16. 4 darab 5, 20. 4 darab 6, 24. 4 darab 7, 28. 4 darab 8, 32. 4 darab 9, 36. Kenapa tak ada 48? Yalah. Sifir darab bagi 4 tak ada 48. Jadi tak bolehlah guna operasi bahagi. Apa patut kita buat kalau tak dapat bahagi? Kalau dah tak boleh bahagi, ada cara lain. Rebutlah. Sebenarnya sedang belajar. Janganlah bising sangat. Maafkan kami, cikgu. Pilih rehat untuk kamu buat ulang kaji atau rehat nak main, pergilah ke taman permainan. Cikgu, kami bukan bermain. Kami sedang berlatih. Yalah. Pimping nak belanja kami gula-gula. Tapi kami tak dapat nak kira berapa banyak setiap orang yang dapat. Kamu semua dah guna operasi bahagi?